Jemputan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi kepada pemimpin yang dipecat dan digantung tidak masuk akal, malah dikatakan sanksi terhadap keikhlasan tindakannya itu. Bekas naib Presiden UMNO Datuk Seri Hishamuddin Hussein ketika ditemui di Parlimen berkata beliau mempertikai akan perkara itu juga sempat mempersoal tindakan penggantungan yang dikenakan terhadap dirinya atas kesalahan apa. Ahmad Zahid pada Perhimpunan Agung UMNO 2023 menegaskan parti itu sentiasa terbuka untuk menerima ahli yang dikenakan tindakan disiplin termasuk mereka yang digantung atau dipecat. Mengulas lanjut adakah rakan lain yang turut digantung atau dipecat akan menerima undangan Ahmad Zahid itu, Hishamuddin berkata ia terserah kepada mereka yang terbabit.